kecil-kecil Selangor. Assalamualaikum. Hari ni Langkawi Enduro latihan hari pertama. Ha, gila kau sampai kita Langkawi hari ni. Ini downhill trail. Yang selama ni kita tengok dalam Facebook kan. So kita buat kamera. Oi, siapa tu? Itu peminat sejati, peminat sejati downhill. Peminat sejati downhill. Top boy kat sana. Okay. Itu epoknya radar tu. Jom, check it out. Check it out, check it out, yo. Wall tu jangan ambil sampai hujung. Kita turun ni. Ha? Ada ramp. Gap. Lompat pula. Lepas tu kita cross jalan. Aha. Naik tu kiri. Atas betok. Lepas atas betok tu ada wall. Wall jangan ambil hujung. Sebab hujung habis. Oh, hujung dia putus eh? Ha. Okay. Hujung pokok getah. Ha. Turun dulu. Keluar dia arah pokok tu. Yuh.